Baik tuan-tuan dan puan-puan kembali ke kitab kita Kitab Hidayatul Mutafakirin ke surat yang ke-24 34 Di akhir-akhir sifat ketuhanan Perbahasan mengenai ketuhanan Baris-baris e, yang ketiga Di pangkalnya lawannya qadim yaitu mustahil. Di situ kita berhenti. Tapi kita anjakkan ke belakang sikit. Kita ambil dan dalam kerungan dia ambil daripada iftiqar. Di situ insya-Allah. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ani wa iyyakum bi'ulumi fid-dharain dan diambil daripada iftiqar itu dua perkara. Pertamanya, Kudusul alami bi asrihi. Huduthul alami bi asrihi. Artinya, baharu alam ini dengan sekaliannya. Lawannya, Qadim. Ia. Iaitu, mustahil. Alam ini, baharu. Lawannya, Qadim. Baharu bermaksud selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala itu disebut baharu. Baharu muncul selepas Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa alam ini adalah baharu. Apa maksud baharu? Ini dia baru muncul selepas Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya dia barang yang dicipta yang dicetuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lawannya qadim. Artinya mustahil alam ini qadim. Kerana yang qadim yang wujudnya sejak azali ialah Allah Subhanahu Wa Taala saja. Selain daripada itu, selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya baharu apa sahaja namanya dalam kitab ini disebut kainat ke, makhlukat ke, mungkinat ke, alam ke, mem, aa, apa lagi hawadis ke, itu semua baharu, semuanya baharu. Selain daripada Allah SWT adalah baharu, dan semua yang baharu itu adalah makhluk. Itu yang diambil daripada iftiqar. Yang dikatakan iftiqar. Bahawa alam ini tidak kodim. Alam ini baharu. Ini sebenarnya dua lagi sifat. Ya, ditambah kepada sembilan sifat iftiqar. Dan seperti yang kita sentiasa ulang-ulang sudah diperjelaskan. Iftiqar itu ialah memerlukan berhajat menjadi fakir. Siapa? Kullu ma'adahu ilaihi. Semua selain daripada Allah SWT itu semuanya berhajat pada Allah SWT. Semuanya memerlukan Allah SWT. Semuanya fukara, semuanya fakir. Fakir ini berhajat, terlalu berhajat kepada Allah SWT. Ya? Eh? Selain daripada Allah adalah ma makhluk. Jadi diambil daripada sifat iftiqar itu ni dua lagi dua lagi sifat apa dia baharunya alam ini Nah, ha, yeah. ya dan lawannya mustahil alam itu qa qadim baik ni tuan-tuan dan puan-puan kena jelas duduk perkara kita dah kuliahkan dulu kenapa ahli falsafah kufur antara salah satu sebabnya beriatiqat bahawa alam ini Qadim ya? Mereka tak boleh terima bahawa Allah SWT itu Ada secara tunggalnya Tanpa ada yang lain-lain Dia mesti ada Jadi Allah SWT itu Dia kata Untuk menjadi Tuhan Dia mesti ada Perkara-perkara lain yang berserta dengannya ini kufur tuan-tuan dan puan Membawa kepada bahawa alam ini qadim, makhluk ini ada yang qadim, ada yang memang sentiasa dengan Allah Subhanahu taala. Sedangkan dijelaskan oleh Nabi sallallahu <tuh -tuh> alaihi wasallam, kana wa lam yakun shay'un ghairu Laisa kama mithli shay'. Allah Subhanahu taala tu wujudnya tidak ada sesuatu apapun yang bersama dengannya. Ya, Allah itu qadim Allah itu uh, sejak azali adanya maka tidak ada sesuatu pun yang ada bersama dengan dia ha ini ada yang ada yang enggan uh, menjawab apakah Arash itu makhluk dia kata wallahu aalam kerana dalam kepala dia dalam kepala dia mesti fikir Allah Subhanahu taala itu di arash maka arash memang ada bersama dengan Allah Subhanahu taala sejak bila sejak bila-bila sejak adanya Allah Subhanahu taala qadim ha ni bahaya i'tiqad ni boleh membawa kepada mengatakan bahawa arash itu qadim sebab mustahil Allah Subhanahu taala itu wujudnya tanpa tempat ha. Dia tak boleh terima akal dia. Ikut akal ni. Ini, ini dia panggil musyabih. Orang yang menyerupakan Allah SWT dengan makhluk. Dipanggil mujassim. Orang yang menubuh badankan, mengangkota badankan Allah SWT itu. Dia tak nak terima. Jadi, dia sebut arash, Wallahu alam dia kata. Kerana dalam kepala dia, arash itu melazimi Allah SWT. Allah itu melazimi arash. Katanya wujudnya Allah SWT tu di Arash. Sejak dulu lagi. Ah bahaya ni. Bahaya ni. Akhir sekali keluar klarifikasinya. Bahawa Arash itu ma-makhluk. Kita mudah tuan-tuan dan -tuan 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 -tuan. Ya? Pengajian kita mudah. Kaedahnya mudah. Prinsipnya mudah. Ma-adahu makhluk. Ma-siwahu makhluk apa saja selain daripada Allah SWT makhluk sebutlah apa atas nama pun atas nama apa pun langit, syurga kursi arash makhluk Allah SWT tidak ada sesuatu apapun yang bersama dengannya dulu maksudnya apa? wujud Allah SWT itu kana Allah wa lam yakun shay'un ghairu lam yakun shay'un ghairu jadi sebab itu akidah kita kena duduk betul bahawa Allah Subhanahu taala itu tidak bertempat bukan di langit bukan bersila atau arash sebab Allah Subhanahu taala sudah wujud Wujudnya tanpa permulaan. Tidak ada yang bersama dengannya. Wala kursi, wala arash. Tonton jelas tak? Jelas. Allah itu ghaniyun anil alami. Itu sifat istighna. Allah subhanahu ta'ala itu tidak berhajat kepada makhluk. Itu sifat istighna. Sifat iftiqar. Semua makhluk selain daripada Allah subhanahu ta'ala itu dipanggil baru. Semua makhluk itu berhajat kepada Allah SWT. Ha, ni jelas duduk perkara dia. Akidah kita jelas duduk perkaranya. Bila Allah SWT itu istighna ya, istighni an kulli syai la anil alami. Allah SWT tidak berhajat kepada bumi untuk dia wujud. Allah SWT tidak berhajat kepada langit untuk dia berada di sana. Allah SWT tidak juga berhajat kepada arash. Kerana arash itu makhluk. Kursi itu makhluk. Langit itu makhluk yang memelukan Allah Subhanahu Taala makhluk Allah tak perlu Allah tidak perlu. Eh, kena jelas sedunia perkara akidah ni. Semaikan mantap-mantap dalam kepala kita, dalam jiwa kita, sematkan dalam dada kita. Baik. Kerana jika kalau ada satu daripada alam ini yang qadim ya nescaya tiada berkehendak ia kepada Allah taala maka tiada dikata pada ketika itu Allah taala itu yang berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap tonton -tiap, gariskan baris bahawa tiap-tiap barang yang lain daripadanya tetapi berkehendak kepadanya oleh setengah daripada barang yang lainnya ataupun barang yang lain jua. Ya. Eh? Kalaulah ada dia kata satu daripada alam ini. Alam itu pun tentera tuan tentera ingat lagi kita syarahkan alam itu. Alam itu daripada alamatun. Alamatun itu tanda. Tanda. Rumah tuan alamat di mana? Tanda rumah kita. Itu alamat. Jelas? Tanda. Jadi tanda wujud Allah s.w.t ni apa? Ha? alam ini. Alam maksudnya alam tu makhluk. Alam itu ma makhluk. Jadi kata dia kata apa? Ada jikalau ada satu daripada alam ini iaitu makhluk yang qadi niscaya tiada berkehendak yang kepada Allah Taala. Kalau ada lah di kalangan makhluk ini yang banyak-banyak yang ramai-ramai ini sama ada yang hidup sama ada yang tak nampak yang nampak berjisim kasif seperti kita atau berjisim latif seperti malaikat seperti jin ataupun yang mati ataupun yang beku ada ada yang qadim ada yang qadim maka yang qadim itu tidak akan berhajat pada Allah Subhanahu Taala sedangkan jelas kita sebut sifat iftiqar ini ialah makhluk itu berhajat berhaja, memerlukan Allah Subhanahu Tapi kalau ada salah satunya, tak kira lah siapa pun, apa pun, dalam bentuk apa pun, yang tidak, yang dia kodim, itu dia tidak berhajat pada Allah Subhanahu Ya. Ha. Arash misalnya kodim bersama dengan Allah Subhanahu Wataala, ini dia tidak, dia tidak berhajat pada Allah Subhanahu Sebab dia sama taraf dengan Allah Subhanahu taala. Wujudnya tidak ada permulaan. Atau nah, maksud dia. Sedangkan kita kata apa? Tiap-tiap barang yang lain daripadanya, kullu masiwahu Apa? Tiap-tiap barang yang lain daripadanya. Apa dia tuan-tuan dan puan? Makhluk. Selain daripada Allah Subhanahu taala makhluk. Disebut tiap-tiap, Artinya semua makhluk itu berhajat pada Allah Subhanahu taala memerlukan Allah Subhanahu taala iaitu mustahil kalau ada lah satu saja sama ada banyak ataupun sikit sama ada besar ataupun kecil yang qadim maka itu adalah mustahil kerana ia Tuhan yang berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap barang yang lain daripada ini. Pada hal umum. Dalam semua hal, semua perkara, dalam semua keadaan. Tiap-tiap makhluk berhajat pada Allah SWT. Dan selain daripada Allah SWT itu adalah mah, makhluk. Keduanya, 1 balik pada mana kepada ada dua sifat tambahan kepada iftiqar ini ini yang ke yang kedua alla ta'thira li syai'in min al-kainati biqad'ihi alla ta'thira li syai'in min al-kainati biqad'ihi artinya bahawa tiada memberi bekas bagi sesuatu daripada segala kainat ini dengan zatnya dan hakikatnya. Kainat, segala kainat adalah segala makhluk. Ya? Kita ulang sama-sama ni istilah-istilah yang ada digunakan merujuk kepada makhluk. Ya? Seperti yang kita tegaskan bahawa untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala itu kita kena kenal makhluk dulu. Takut-takut nanti nanti berbolok Tak tahu mana makhluk, mana khaliq. Nada. Ciri-ciri makhluk kita pakaikan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala kita letak pada makhluk. Ha. Kainat itu makhluk. Makhlukat itu makhluk. Mungkinat itu makhluk. Hawadis itu mah, makhluk, ya. Jadi dia kata apa? Dia kata tidak memberi bekas bagi sesuatu daripada segala kainat. Semua makhluk ini tidak akan boleh memberi bekas. Itulah maksudnya. Semua makhluk, artinya selain daripada Allah SWT tidak boleh memberi bekas. Tidak akan boleh memberi bekas. Tidak pernah memberi bekas. Itu dia nak ditegaskan di sini itu yang yang kedua. Dengan secara apa dia kata? Secara hakikatnya, zatnya. Eh, zat dia. Lawannya memberi bekas ia iaitu mustahil. Ah, lawan pada sifat uh, yang kita sebut sebagai tambahan kepada sifat iftiqar ni, bahawa makhluk tidak boleh memberi bekas. Lawannya apa? Memberi bekas. Dan memberi bekas bagi makhluk itu, memberi kesan bagi makhluk itu, makhluk boleh dengan sendirinya, zatnya itu, kalau api boleh membakar, kalau pisau boleh memotong, mustahil. Mustahil. Api itu membakar dengan zat apinya sendiri. Hakikat api itu sendiri. Eh? Mustahil. Ha. kerana Allah taala itu yang berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap barang yang lain daripadanya pada hal umum dalam semua perkara dalam semua keadaan maka setiap makhluk itu berkehendak kepada Allah Subhanahu taala mana ni ke langkah ni kerana dia kalau ah ha, langkah tu kerana dia kalau ah ha. kerana di atas sikit dalam kurungan kerana ya yeah, dia kenapa apa tadi tuan-tuan dan puan-puan kerana uh, makhluk memberi be bekas kenapa dia mustahil makhluk boleh memberi bekas dengan sendirinya dengan zatnya dengan hakikatnya kenapa dia mustahil kerana jikalau memberi bekas ia iaitu makhluk itu memberi bekas nescaya adalah suatu yang diberi bekas itu berkehendak ia kepada yang demikian kainat itu jua dan tiada berkehendak ia kepada Allah Ta'ala ya kalaulah ya, makhluk itu boleh memberi bekas maka yang diberi bekas kata yang hangus itu yang hangus itu berkehendak ia kepada demikian kainat dia berkehendak kepada makhluk yang menghanguskannya ya yang hangus yang dihanguskan Apa yang menghanguskan Tuan-tuan dan -tuan, Puan-puan Pada adat, -adat? Api. Ha? Api Kalaulah sekiranya Makhluk ini Boleh memberi bekas Maka yang diberi bekas Tidak lagi berhajat Kepada Allah SWT Dia hanya berhajat kepada Yang memberi bekas Di kalangan makhluk Contoh Yang diberi bekas apa dia yang hangus. Apa dia yang hangus? Ini yang terbakar. Contohnya ni Bagi nampak. Kita dramatiskan. Visualisasi dia bagi. Nah, Tuan-tuan bagi nampak ni. Contoh. Contoh spontan ni ni. Ini yang hangus. Kata hitam ni, berayang ni. Kena bakar. Ya. Yeah. Dia kata, Mustahil makhluk boleh memberi bekas Jika makhluk memberi bekas Maka yang diberi bekas iaitu yang hangus ini Tidak lagi memerlukan Allah SWT Dia hanya perlu kepada ah, api Api itu mah, makhluk Sebab katalah Ada orang kata api itu memberi bekas Memberi kesan dengan sendirinya Zat api itu sendiri Hakikat api itu sendiri Memberi bekas, memberi kesan Dengan sendirinya Maka yang dihanguskan ini Tidak lagi memerlukan Allah SWT Dia hanya perlu pada Api, perlu pada ma Makhluk yang menghanguskan dia Itulah dia panggil Iftikar. Iftikarnya apa? Iftikarnya Allah um, setiap makhluk memerlukan pada Allah Subhanahu taala kerana Allah sahaja yang memberi bekas. Baik. Mana tadi? Uh, Maka iaitu mustahil. Mustahillah mustahil apa mustahil makhluk ada boleh memberi bekas secara hakikatnya secara zatnya mustahil kerana Allah taala itu yang berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap barang yang lain daripadanya pada hal umum dalam semua hal keadaan sekalipun memang Allah lah yang diperlukan oleh segala makhluk maka yang pertama itu sifat nafsiyah bagi alam iaitu uh, kita uh, sampai di situ dulu perbahasan ini kita nak uh, sikit sedut ulang balik sebenarnya dalam persoalan memberi bekas ataupun tidak memberi bekas dalam kitab yang kita pelajari sebelum kitab ini iaitu kitab Risalah Tauhid saya baca sesungguhnya dalam perkara antiqat memberi bekas itu ada berbagai-bagai pahaman dan antiqat maka di sini dinyatakan empat antiqat dan kepercayaan empat antiqat ini penting tuan-tuan dan puan kita walaupun kalau ada siapa yang ingat tu sebagai ulang kaji yang baru dengar sebagai penambahan ilmu. Yang pertama beraatikat ka'inat memberi bekas dengan tabiat zatnya. Seperti beraatikatkan pisau boleh memutuskan dan api sendiri boleh menghanguskan. Maka aatikat ini ijma ulama. Ya, menghukumkan kafir. Dia aatikat bahawa ada makhluk boleh memberi bekas. Jadi dia tidak mengesahkan Allah SWT pada af'al. Dia tak menafikan kam memfasil pada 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 af'al. Dua. Berantiqat kainat memberi bekas dengan kekuatan. Tuan-tuan ingat lagi? Kuwah yang kita perbahalkan sebelum ini. Yang dijadikan Allah Taala kepadanya seperti puak mu'tazilah. Beri'atikad hamba yang menjadikan perbuatan dengan kudrah yang dijadikan Tuhan baginya. Hukumnya fasik lagi bida'ah. Mu'tazilah ni beri'atikad dengan i'atikad Qadariyah Qadariyah ni ma makhluk boleh memberi bekas. Tapi dengan kudrah, kekuatan yang Allah SWT bagi. Allah jadikan. Yang ini tidak dihukumkan kafir. Tapi fasik. Bida'ah melakukan kesalahan besar dalam akidah berdosa besar yang ketiga berakal suatu tiada memberi bekas dengan tabiat dan tiada memberi bekas dengan kekuatan dia dia lah maksudnya tidak ada makhluk pun boleh memberi bekas dengan sendirinya, dengan zat dia dan tidak ada makhluk pun boleh memberi bekas dengan kekuatan yang Allah SWT jadikan pada makhluk itu api Ya, dia tidak percaya bahawa api itu dengan zatnya, hakikatnya boleh memberi bekas. Dan dia juga tidak percaya bahawa api itu memberi bekas dengan kekuatan yang ada pada api itu. Yang dia yang dia dia yang memberi bekas ialah Tuhan. Tetapi dia antikatkan berlaziman antara sebab yang beradat dengan antara yang disebabkannya pada akal. Serta tiada boleh bersalahan sekali-kali. Seperti ma'antiqatkan apabila makan, mesti kenyang. Pulak dah. Hukumnya tidak kufur, tetapi jahil hukum adat. Dia panggil jahil hukum adat. Dia kata, dia tidak percaya nasi itu mengenyangkan dengan zatnya. Dia tidak percaya juga, nasi itu mengenyangkan dengan kekuatan yang Allah SWT jadikan pada nasi itu. Yang mengenyangkan hanya Allah SWT tapi dia percaya berlaziman sebab dengan musabab. Maksudnya apa? Kalau ada kenyang, mesti ada makan. Kalau ada makan, mesti kenyang. ini tak kufur. Tapi, tapi membawa kepada kufur. Boleh membawa kepada kekufuran. Tetakala melazim yang pada mengengkapkan tiap-tiap menyalahi adat seperti mu'jizat bagi rasul-rasul dan bangkit segala jasad pada hari kiamat. Tapi kemungkinan dia akan jadi kufur bila dia menafikan mu'jizat. Ya. Dia kata, kalau api mesti membakar. Jadi Nabi Ibrahim AS dicampakkan dalam api. Dia tidak terbakar. Jadi karutlah tu, tak betul lah tu dia kata. Ha, dia akan jadi kufur dengan sebab itu. Sebab dia mesti kalau kena api saja dibakar dengan api saja mesti hangus. Tuan-tuan, jelas? Ha. Dia akan boleh jadi kufur juga bila menafikan mu'jizat. Yang keempat, berayat taqad suatu tiada memberi bekas dengan tabiatnya, dengan zatnya, dengan hakikatnya dan dengan kekuatan walaupun dengan kekuat yang ada pada makhluk itu. Dia tidak memberi bekas. Hanya yang memberi bekas Allah Ta'ala semata-mata serta tiada berlaziman antara sebab yang beradat dan antara yang disebabkan. Eh, yang pertama, dia tidak berantekat. Ada makhluk yang boleh memberi bekas dengan zatnya. Yang kedua, dia tidak berantekat juga. Ma ada makhluk dengan kekuatan yang Allah SWT jadikan pada makhluk itu memberi bekas dengan kekuatan itu dengan sendirinya. Dia tidak berantekat begitu juga dan dia tidak berpegang kepada berlaziman sebab musabab. Ya. Yang tadi dikata berlaziman, ada makan mesti kenyang. Ada kenyang mesti makan. Mustahil boleh kenyang tanpa makan. Yang keempat ni dia tak pegang. Dia tak pegang tu. Ertinya, ada, boleh aja kenyang tanpa mah, makan. Boleh aja makan-makan makan tak kenyang-kenyang. Boleh aja. Ya, ha. Ini yang keempat. -em, ke Apa dia yang keempat ni? Maka inilah aqidah yang betul lagi benar yang dinamakan aqidah ahli Sunnah wal Jamaah. Ya, nah, ini dia tuan-tuan dan puan yang kita ha, perjuangkan, yang kita pertahankan, yang kita وكانت هذه اعتقاد أهل السنة والجماعة. المشكلة هي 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 عليكم هي المشكلة هي المشكلة هي المشكلة